Salam sejahtera, kami dari kumpulan 10 akan membentangkan tugasan kedua bagi kursus GGGE 5014 Kaedah Mengajar di bawah bimbingan Dr. Muhammad Nur Azmi Nordin. Pembentangan ini berkaitan dengan penyediaan rancangan pengajaran harian RPH yang lengkap meliputi objektif, aktiviti pengajaran dan pembelajaran serta kaedah penilaian. Sebelum memulakan pembentangan, izinkan saya terlebih dahulu memperkenalkan ahli-ahli kumpulan saya yang terdiri daripada enam orang iaitu Emilia Senia Anak Payu, Rosliza binti Razali, Jacqueline Anak Joseph, Nur Fasiha binti Miswan, Auni Farha binti Azmi dan Kaulah binti Ramizun. Baiklah, tanpa melengahkan masa, saya Emilia Senia Anak Payu Nomor metrik P156257 saya akan membentangkan rancangan pengajaran harian. Mata pelajaran yang kami pilih adalah mata pelajaran geografi. Tarikh adalah pada 12 Jun 2025. Tingkatan 1, bilangan murid seramai 32 orang. Masa adalah pada pukul 10 pagi hingga 11 pagi. Tema adalah geografi fizikal bentuk muka bumi dan tajuk kami adalah bumi. Kemahiran berfikir aras tinggi adalah menganalisis dan mengaplikasi. Seterusnya adalah standard kandungan iaitu bumi. Terdapat empat standard pembelajaran. Yang pertama adalah menjelaskan empat sistem fizikal bumi. Yang kedua menjelaskan struktur bumi. Yang ketiga mengenal pasti benua, lautan, lautan utama dan selat dan yang terakhir adalah membincangkan kesan pergerakan kerak bumi. Untuk objektif pula, pada akhir proses pengajaran dan pembelajaran ini, murid dapat menjelaskan empat sistem fizikal bumi. Murid juga dapat membezakan struktur bumi. Malah murid juga dapat menyenaraikan benua, lautan, lautan utama dan selat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Rosliza binti Razali, nombor metrik P155941. Okey, saya akan bentangkan kriteria kejayaan di dalam HPH ini. Okey, uh, terdapat tiga kriteria kejayaan utama dalam HPH ini. Itu yang pertama adalah murid dapat menjelaskan secara lisan komponen-komponen yang membentuk sistem fizikal bumi. Di mana uh, murid perlu mengenal pasti uh, dan menghuraikan setiap komponen seperti atmosfera, litosfera, hidrosfera dan biosfera yang terdapat dalam sistem fizikal bumi. Okay, yang kedua adalah pelajar perlu menyenaraikan secara lisan tiga lapisan yang terdapat dalam struktur bumi. Itu kerak bumi, mantel dan teras utama. Baiklah, yang ketiga pelajar dijangka dapat menanda sekurang-kurangnya 3 kedudukan benua, lautan, laut utama dan selat di permukaan bumi melalui aktiviti penandaan pada peta. Seterusnya adalah pengisian kurikulum. Di dalam hal PH ini terdapat nilai murni yang diterapkan kepada murid iaitu murid perlu bekerjasama bersama ahli kumpulan untuk membina model uh, sistem fizikal bumi yang menggunakan plastisin. Okey, yang kedua adalah kemahiran berfikir di mana murid akan menaplikasikan Uh, apa yang mereka faham uh, tentang struktur fizikal bumi ke dalam inovasi aktiviti secara berkumpulan Okey, strategi uh, yang digunakan adalah pendekatan konstruktivism di mana uh, murid perlu menaplikasi dan belajar untuk meneroka apa yang mereka faham kepada inovasi pembentukan sistem fizikal bumi itu ke dalam modul uh, yang mereka bina uh, menggunakan proses vaksin Okey, akhir sekali untuk elemen merentas kurikulum EMK iaitu pendidikan alam sekitar. Pada akhir sesi pembelajaran, murid akan didedahkan tentang kepentingan menjaga alam sekitar dan kesan aktiviti manusia terhadap komponen-komponen fizikal bumi. Ini akan membentuk kesedaran dan tanggungjawab mereka terhadap negara global. Okey, seterusnya adalah bahan batu mengajar. Di dalam half PH ini, kami menggunakan empat jenis bahan batu mengajar. Okey, yang pertama adalah slide pengajaran, satu. Dan yang kedua adalah plastik empat warna yang akan diadakan kepada pelajar bagi aktiviti berkumpulan. Okey, yang ketiga adalah tayangan video, itu dua, berkaitan sistem fizikal bumi. Dan yang keempat adalah lembaran latihan yang akan di ...edarkan kepada pelajar pada akhir sesi pembelajaran... Uh, ...bagi menilai tahap kefahaman pelajar. Saya Nur Fasiha binti Miswan, P156540... ...akan meneruskan dengan pengetahuan sedia ada... ...dan kebat uh, yang digunakan dan PAK 21 yang terlibat. Okey, pengetahuan sedia ada yang murid perlu ada adalah dengan... Uh, ...sebelum ini murid telah belajar bumi tu ada beberapa jenis... Okey, uh, seterusnya uh, kebat yang digunakan adalah pe uh, peta minda dan PAK 21 yang terlibat adalah uh, aktiviti rally robin. Hmm. Seterusnya saya akan uh, kami akan meneruskan dengan akan memulakan dengan set induksi. Set induksi selama lima uh, 5 minit. Uh, tujuan uh, set induksi adalah untuk menarik uh, perhatian murid uh, tentang tajuk bumi inilah. Okey, aktiviti yang dilakukan, aktiviti pengajaran dan pembelajaran uh, guru dan murid uh, dimulakan dengan membaca doa beramai-ramai. Um, guru akan mulakan dengan menayangkan video yang berkaitan dengan bumi dan guru dan murid akan bersoal jawab tentang video yang dipaparkan. Okey bahan-bahan tu bahan bantu mengajar yang digunakan adalah video lapisan bumi uh, yang akan menunjukkan uh, tidak uh, maksudnya akan menunjukkan keseluruhan uh, lapisan bumi Uh, pengenalan tentang bumi uh, bumi tu ada berapa lapisan uh, dan uh, lain-lain okey uh, kemahiran yang digunakan uh, ti tiada melibatkan apa-apa kemahiran dan emk yang terlibat adalah pendidikan alam sekitar dan uh, nilai yang digunakan diterapkan adalah nilai bantu membantu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kaulah Binti Ramizu P158642 akan meneruskan pembentangan bagi rancangan pengajaran harian khususnya bagi langkah 1 dan langkah 2. Baiklah bagi langkah 1, sesi pengenalan dan penerangan tentang isi pelajaran akan dijalankan selama 20 minit. Kemudian bagi aktiviti pengajaran dan pembelajaran pula Guru akan memulakan sesi pengajaran dengan menunjukkan gambar sistem fizikal bumi. Kemudian diikuti pula dengan tayangan slide pengajaran mengenai soto bumi. Seterusnya, guru akan meminta murid-murid untuk menjelaskan kembali apa yang mereka faham tentang sistem fizikal bumi dan soto lapisannya. Bahan batu mengajar yang digunakan bagi langkah ini adalah yang pertama, gambar sistem fizikal bumi dan yang kedua, slaid pengajaran yang telah disediakan oleh guru mata pelajaran. Baiklah, seterusnya kita lihat pula kepada kemahiran yang diterapkan dalam langkah ini iaitu kemahiran menjelaskan. Elemen merentas kurikulum EMK pula ialah pendidikan alam sekitar. Ini kerana murid didedahkan dengan struktur semula jadi bumi. Nilai yang diterapkan kepada murid di dalam langkah ini ialah sikap bantu-membantu. Terutamanya apabila murid-murid saling berbincang dan berkongsi jawapan bersama rakan-rakan mereka. Baiklah, seterusnya untuk langkah 2 pula, masa yang diperuntukkan adalah selama 15 minit. Bagi isi pelajaran, guru akan membantu murid untuk mengenal pasti dan membezakan lapisan-lapisan bumi. Kemudian bagi aktiviti pengajaran dan pembelajaran pula, guru akan membahagikan murid kepada beberapa kumpulan kecil. Kemudian, kumpulan itu hanya terdiri daripada empat orang murid sahaja. Seterusnya, guru akan mengagihkan empat warna plastisin yang berbeza kepada setiap kumpulan. Seterusnya, murid-murid akan diberikan sedikit masa untuk mereka menghasilkan dan membina model lapisan bumi. Bahan batu mengajar yang digunakan dalam langkah ini ialah bahan utama iaitu plastisin. Selain itu, pensel dan juga pembaris juga diperlukan. Baiklah, aktiviti ini menggalakkan murid dalam kemahiran mereka cipta model secara kreatif dan mengembangkan kemahiran motor halus serta pemahaman visual terhadap struktur bumi. EMK yang diterapkan di dalam langkah ini ialah pendidikan seni nilai yang diterangkan kepada murid di dalam langkah ini pula ialah nilai bekerjasama dan saling bantu membantu di dalam kumpulan. Salam sejahtera, nama saya Jekin Anak Joseph, nombor pelajar P157109. Hari ini saya akan membentangkan langkah ketiga dalam rancangan pengajaran saya bagi topik bumi. Masa yang diperlukan hanya 15 minit dengan tumpuan kepada pengukuhan kemahiran menganalisis mak maklumat geografi secara visual. Fokus utama dalam langkah ini adalah untuk menyenaraikan dan mengenal pasti benua-benua, lautan, laut utama dan selat yang terpenting di dunia. Murid akan diberi peluang untuk mengenal pasti lokasi-lokasi ini dengan berpandukan bahan bantu mengajar yang disediakan. Aktiviti dimulakan dengan guru mengagihkan lembaran kerja kepada semua murid. Lembaran kerja ini mengandungi gambar rajah yang tidak berlabel. Seterusnya, murid akan menganalisis gambar yang diberikan dan mengisi jawapan pada ruang yang disediakan. Guru akan membimbing namun akan menggalakkan murid bertanya sesama sendiri untuk memupuk semangat Bantu-membantu -bantu. sebahagian masa juga akan diperuntukkan untuk semakan jawapan agar pembetulan dapat dilakukan bersama Bahan bantu mengajar utama bagi aktiviti ini ialah lembaran kerja Bergambar yang mengandungi peta dunia tidak berlabel Bahan ini dipilih kerana ia menyokong penguasaan visual spesial murid serta meningkatkan daya fikir aras tinggi Kemahiran utama yang diterapkan dalam sesi ini adalah uh, kemahiran menganalisis, di mana murid dikendaki mengenal pasti dan memadankan lokasi geografi dengan level-label yang betul. Uh, elemen merentas skor kurikulum yang diteka, ditekankan pula ialah pendidikan alam sekitar bagi menanam kesedaran awal terhadap kepelbagaian muka bumi dan pentingnya menjaga kelestarian alam sekitar. Nilai bantu-bantu diterapkan sepanjang aktiviti berlangsung. Murid digalakkan saling bekerjasama dan berkongsi maklumat sekiranya terdapat keliruan dalam mengenal pasti lokasi geografi. Saya akan meneruskan dengan pembentangan bagi bahagian penutup sesi pengajaran saya yang dipuntukan selama 5 minit. Tujuan utama bahagian ini adalah untuk membuat kesimpulan terhadap isi pengajaran yang telah disampaikan, mengukuhkan pemahaman murid melalui aktiviti ulang kaji dan penerangan semula isi pelajaran khususnya tentang lapisan bumi. Penutup dimulakan dengan soal jawab secara lisan oleh guru bagi menyimbas kembali tajuk yang telah diajar. Antara soalan yang dikemukakan termasuklah Apakah nama lapisan-lapisan bumi? Di manakah terletaknya lapisan mantel? Apakah ciri utama teras dalam? Selepas itu, murid akan diminta membentuk pasangan dan menjalankan aktiviti rally robin di mana mereka akan bergilir-gilir memberikan respon secara lisan tentang topik yang telah dipelajari. Dalam kes ini adalah mengenai lapisan bumi atau bumi itu sendiri. Contohnya, seorang murid akan menyebut fakta dan pasang pasangannya akan menyambung dengan fakta lain secara bergila-gila sehingga tamat masa. Bahan bantu mengajar dalam sesi ini bersifat, bersifat interaktif iaitu melalui kaedah Rally Robin itu sendiri yang memberi peluang kepada murid untuk menyuarakan idea secara spontan dan tersusun. Kaedah ini dipilih kerana ia sesuai untuk pengukuhan konsep secara aktif serta menggalakkan penglibatan menyeluruh dalam kalangan murid. Kemahiran yang diterapkan dalam sesi ini adalah kemahiran mengaplikasi di mana murid diminta menjelaskan semula apa yang telah dipelajari dengan menggunakan bahasa dan pemahaman mereka sendiri. Dari sudut EMK, unsur pendidikan alam kita terus diterapkan dengan menekankan kefahaman murid terhadap struktur bumi sebagai satu sistem semula jadi yang kompleks dan perlu dihargai. Nilai bantu-bantu diterapkan apabila murid saling melengkapi jawapan pasangannya dalam aktiviti Reli Robin. Ini mengelakkan komunikasi dua hala dan menyemai semangat kerjasama serta saling menghormati pandangan. Sebagai penutup keseluruhan, guru akan merumuskan isi penting, menekankan semula bahawa pemahaman terhadap lapisan bumi adalah asas penting dalam meneroka fenomena semula jadi seperti gempa bumi, gunung berapi dan pergerakan plat bumi. Guru akan memberikan hujan kepada murid atas pelibatan mereka dan memberikan dorongan untuk mengulang kaji semula isi pelajaran di rumah. Baiklah itu saja daripada saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Auni Farha binti Azmi Dengan nombor metrik P155119 Saya akan meneruskan pembentangan Dengan justifikasi kaedah dan aktiviti yang dipilih Yang pertama melakukan aktiviti soal jawab Untuk mencukupi pengetahuan sedia ada murid Apabila soalan yang ditanya itu relevan dan mencabar Murid akan lebih berminat untuk memberi perhatian Dan terlibat dalam proses pembelajaran Ia memberi ruang kepada murid untuk merasa lebih selesa bertanya soalan dan memberi maklum balas hubungan dua hala ini penting dalam, dalam mencipta suasana pembelajaran yang positif yang kedua tayangan video untuk menggalakkan pembelajaran visual murid, gabungan teks gambar, grafik audio dalam video dapat membantu menarik perhatian murid dari pelbagai latar belakang dan gaya pembelajaran. Aktiviti ini dapat memberikan lebih banyak konteks dan maklumat yang membolehkan murid memproses dan memahami bahan dengan cara yang lebih meluas. Yang ketiga dengan paparan slide bertujuan menarik minat murid untuk memberi perhatian kepada topik yang diajar. Ia memudahkan murid lebih memahami topik dan subtopik melalui ringkasan daripada buku teks. Murid boleh melihat kembali slide yang telah dipaparkan untuk mengukuhkan pemahaman mereka. Selain itu, murid dapat mengembangkan minat terhadap topik yang dibincangkan. Yang keempat memberi lembaran untuk mengukur tahap kefahaman murid. Aktiviti ini dapat menilai dan mengukur sejauh mana tahap pemahaman murid terhadap topik yang dibincangkan. Melalui soalan yang diberikan di dalam lembaran tersebut, murid dapat mengenal pasti dan menjawab soalan mengikut arahan yang dinyatakan. Sekiranya soalan tersebut kurang difahami, guru boleh terus menerangkan dengan lebih terperinci. Yang kelima menggunakan plastisin untuk menarik perhatian dan meningkatkan minat murid. Aktiviti menggunakan plastisin ini dapat menarik perhatian dan menghidupkan suasana kelas yang meng, untuk mengurangkan kebosanan murid. Melalui aktiviti ini guru dapat menerapkan nilai kerjasama dalam kalangan murid tersebut dan pada masa yang sama murid dapat menghasilkan modul struktur bumi. Yang keenam membuat peta minda untuk meningkatkan pemahaman dan ingatan murid. Peta minda membantu murid mengorganisasi dan memahami sesuatu topik itu dengan lebih jelas. Murid juga dapat melihat hubungan antara konsep-konsep yang berbeza di mana ia memudahkan mereka untuk memahami dan mengingati topik yang dia ajari. Yang terakhir, melakukan aktiviti Rally Robin untuk menggalakkan pembelajaran secara berkumpulan. Aktiviti ini dibentuk dalam perbincangan secara berkumpulan atau berpasangan yang mana dapat meningkatkan pembelajaran yang kooperatif. Dengan ini, murid dapat saling bertukar pandangan dan pengetahuan yang memperkayakan lagi proses pembelajaran mereka. Sekian sahaja daripada grup kami. Terima kasih.